Hai murid-murid, hari ini kita akan belajar Bahasa Melayu suku kata KV tambah KV. Baca 1. P-A-P-A D-I-D Padi. P-A-P-A D-I-D Padi. Padi. Baca 2. P-A-P-A K-U-K-U Paku. Paku. P-A-P-A K-U-K-U Paku. Paku. Baca 3. P-A-P-A S-U-S-U Pasu. P-A-P-A S-U-S-U Pasu. Pasu. Baca 4. D-A-G-A R-I-R-I Gari. D-A-G-A R-I-R-I Gari. Gari. Baca 5. G-I-G-I G-I-G-I Gigi. G-I-G-I G-I-G-I Gigi. Gigi. Baca 6. G-U-G-U L-A-L-A Gula. G-U-G-U L-A-L-A Gula. Gula. Baca 7. R-E-R-A G-E-G-A Raga. R-E-R-A G-E-G-A Raga. Raga. Baca 8. R-E-R-A J-E-J-A Raja. R-E-R-A J-E-J-A Raja. Raja. Baca 9. R-U-R-U S-E-S-A Rusa. R-U-R-U S-E-S-A Rusa. Rusa. Baca 10. S-E-S-A T-U-T-U Satu. S-E-S-A T-U-T-U Satu. Satu. Jom membaca semula perkataan kiwi-kiwi. Padi. Paku. Pasu. Gari. Gigi. Gula. Raga. Raja. Rusa. Satu. Selamat membaca murid-murid. Terima kasih.